Sekarang ni keadaan ayo mula nak pasang. Dah rasa dah tapung. Ini satu je buat besar. Yang yang merah, kuning. Ha? Ya. Ha? Dah boleh buka dah. Ada kabel tie ada? Tak ada. Kita lebih-lebih dah tak ada. Yang mana yang belakang dia ada ni. jumpanya yang kuning tu, aku tengok kan macam dah tak ada dah. Mana? Kabel tie kuning tu. Ya. Nampak tak nampak je. Kita pasang lagi. Nampak. Pandang kalian raba. Sempit buatnya ya. Masuk tu? Masuk tu longgar nak kena. Oh, boleh tarik-tarik macam tu memang lah. Kalau dapat yang apa besi tu cantik ya. Lain kali lah kita beli. Cik suka ni berapa? Apa tu band ni? Ni dia punya apa tu? Garis pusat. Nanti lain kali kita beli, datang sini kita pasang. Kalau kabel tight ni dia tarik tak kuat tau. Bye. Masuk ke dalam tu. Dia letak ni ada ni ada. Oh, ada buku tu. Dia lubang dia kecil. Kalau ke bawah kan tak boleh juga. Buku pendek je. Apa nama? Dia dah masuk dalam tak boleh nak tarik. Ini kalau buka susah ke? Nak kena ambil. Susah. Ha? Susah bukan. Susah ya. Pakai impin kan nak pakai dia. Betul. Tree. Ini. Oh tu ya. Ya. Yalah dia itu dah tak elastik bila kamu pasang apa tu? Bila pasang kabel tie tu dia tak elastik lah. Crown dia dah. Ha. Flyer yang tu tak bawa yang halus tu. Betul tekan ni. Benda tu dia. Dia kena flywheel tu. Masuk. Kena tapi nak kena kalau ada barang boleh. Masuk eh. Kena ambil juga lah.